Belakang, belakang. Bola lawan dan akhir. Pingpong kaniwasukan guru pendidikan Islam. Teknis antara Sarawak dan Sabah. Set pertama. Potong satu. Insyaallah Ustaz. Sabar insyaallah menang. Kuat kali. 3-6. Boleh. Okey. Oh. 7-3. Mata akhir Sabah 10-4. Tamat set pertama dimenangi oleh Ustaz Herman 11-4. Final double di antara Selangor A bertemu Selangor B. Okay, dua-dua Selangor. Final. Antara Terengganu dan Selangor
Okay, lagi. Ketemulah set yang kedua. Sabah membawa bola 0-0. Servis daripada Ustaz Herman. Okay, 1-0. Dua sama. Kena baik saya beri Ustaz Herman 9-4. Set kedua. Satu set lagi menang Sabah. InsyaAllah. Tengok yang lain. Baru 14. Baru 14.
Pasangan perempuan Selangor Sebis Terengganu menerima Sebis. Selangor mendahului 2-0. Okay, kita mula balik. Kau nak set ke 3. Besok apa main? Final besok 5 juga ke? Oh, 5 juga. Besok 5, set 3. Ustaz Waliuddin dari Sarawak membawa Sebi. Apa itu? Ah. Gila. Satu. Go. 3. Okay, 5 sama. Cek. Relax. Ya, kecil. Hei, boleh letak tu. Time out. Kita tengok dulu final. Dulu mata penamat daripada Selangor 9-10. Okey, Terengganu Sebis
9-10. Ya, dua pimpal. Ha. Siapa yang buat silap? Oh. Bius. Antara Selangor dan Terengganu. Final. Lelaki antara Selangor jumpa Selangor final. Okay, kita sambung. Okey, boleh. Sini sini. Final lelaki. 5-7. 6-7. Betul. Bos ke? Lawak mengubah corak permainan dan berjaya mendapat dua mata. Sairman berjaya mendapat mata untuk Sabah. Ya, mata yang ke-8. 8-7. Daripada pemain Sarawak 7-9. Okey, dua mata lagi untuk Sabah menjuarai kejohanan pingpong pedis kebangsaan. Wah, snack bag dari Sairman. Wow. Mata akhir. Mata mula-mula pula. Boleh dong kerja lagi. Jom coming. Belum habis. Sepuluh mata akhir 8. Sembilan. Cek. Sebi di tangan Sairman. Buat sesuatu. Tidak berjaya. Tidak berjaya Sarawak. Tahniah kepada pasukan Sabah. Dia ada menjuarai. Tahniah. Oh. Ustaz Herman Jaya dari Tawau, Sabah. Tahniah player-player Sabah. Okay, stop.